Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Okey, video kali ini saya nak berkongsi berkenaan dengan ciri yang akan agak menarik dalam Teams, iaitu Breakout Rooms dalam sini kat sini. Okey, Breakout Rooms. Okey, function Breakout Room ni contoh macam dalam kelas kita nak agih-agihkan kepada grup-grup untuk diorang buat dalam grup masing-masing. Okey. Ini versi online. Okey. So macam mana cara dia kita nak buat? Okey, kita klik pada Breakout Room sini. Okey, dia akan keluar paparan macam ni. Okey, kemudian ini saya bagi buat contoh jelah. Contoh. Malah ni pun student dah leave lah. Okey. Contoh, okey. Kalau ramai, so kita nak agihkan, contoh kalau 10 orang dalam kelas kita, so kita nak agihkan dalam 2 orang dalam satu group, so kita create 5 group. Okey, contoh macam ni, kita create 5 group macam ni. Alright. So dia ada function automatically dengan manually. Okey. Kalau kita tak nak kita nak cepat, kita auto jelah. Kita klik automatically ni and then create room. And then dia akan auto terus masuk. Dia select je mana-mana yang dia disuka lah. Okey, kalau manually ni kita boleh tahu student mana yang kita perlu letakkan dalam grup-grup yang tertentu. Okey. Contoh manually ni, yang ni sebab student memang ada seorang je, so saya buat satu dan saya create room. Okey, kemudian dia akan keluar paparan macam ni lah. Okey, ni saya create satu room sajalah. Okey, sebab memang ada satu seorang student yang kat sini. Okey. Contoh kalau kita tersilap create room, contoh kita buat satu tapi ada student lain lambat masuk, so kita boleh add room ni. Okey, kita boleh tambah lagi room apa yang kita nak. Okey, sebagai contoh saya buat dekat sini. Okey, saya assign participant ni. Okey, ada seorang je student kat sini, so saya klik kat sini nama dia yang kita nak. Kemudian kita assignkan ke dalam grup mana-mana yang kita nak letakkan dia. Okey, kalau contoh tadi saya cakap dalam 2 orang dalam satu grup kan. Okey. Nanti contoh kalau ada 10, dia akan keluar 10 lah nama dekat sini, nama student kita dekat sini. So kita pilih-pilih. Okey, 2 orang student kita ni kita letakkan dalam grup yang pertama. Okey, 2 orang lagi kita letak dalam grup yang kedua. Okey, cara dia kita tick pada nama student yang kita nak pilih tu. Kemudian kita klik pada assign. And then so kita yang ni sebab ada room satu je. Okey. So kalau ada room banyak, dia akan keluar paparan yang banyak lah dekat sini. Okey. So, kita klik pada room sini. Okey, kemudian dia dah masuk dah. Okey. So, dia dah masuk dalam room kita. Okey. Alright. Kemudian dia tak kita nak assign tapi dia belum masuk lagi dalam room masing-masing. Okey, bila kita start room ni, kita nak masukkan dia dalam group masing-masing. Okey, bila kita dah assign semua student dalam group masing-masing, kemudian kita start room. Okey, kemudian dia akan masukkan daripada paparan yang utama ni, dia akan masukkan, dia akan agih-agihkan ikut kita punya assign tadi. Okey, yang ni dia tengah transfer lah. Okey. So maksudnya contoh student ni dia dah masuk dalam room yang pertama. Okey. Room ni pun kita boleh rename kan dia. Contoh kita nak buat room. Okey, kita nak rename dia excellent. Kita boleh lah tulis excellent. Okey, group excellent di sini. Okay, kita rename dia. Okey. So tadi ada seorang student, so maksudnya dia dah leave kepada room excellent ni, so dah tak ada lah kat sini kan. Okey. So dia berada pada group excellent. Okey. So macam mana kita nak pantau? Kita boleh pantau setiap pada group Okey, cara dia kita klik pada 3 button ni. Kemudian join room. Nampak ni? Join room. Okey. Kemudian kita akan masuk ke dalam room tersebut. Okey, group tersebutlah. Okey, macam ni. Ni maksudnya sekarang ni saya berada dalam group excellent. Okey, saya boleh pantau aktiviti dia orang buat apa semua. Dia orang boleh share screen, okey, berbincang sama sendiri, okey, tanpa diketahui oleh group-group yang lain. Okey. Alright. So kalau kita nak pergi kepada group-group yang lain, so kita leave sini. Okey, dia akan keluar. Kemudian kita boleh pilih pada group-group yang lain kita nak pantau. Okay, so dia masih sama. Klik pada 3 titik sini and then join room. Okay. Kemudian bila kita dah habis dah kita punya masa untuk aktiviti dalam group dia orang, so kita boleh closekan room tersebut. Kesemua room tu dia akan auto close bila kita close room ni. Kemudian semua student yang ada pada room-room yang berlainan ni dia akan masuk balik ke dalam paparan yang asal kat sini. Macam dia orang kuliah balik lah. Okay, saya close balik room kat sini. Okay, nanti dia akan masuk balik dalam paparan yang asal kat sini. Okay. So, maksudnya dia, student tadi dia dah keluar, saya dah keluarkan dia balik, masuk ke dalam yang asal ni balik. Okay, saya nak masuk balik dalam ni, saya tekan yang tadi, resume tadi tu kan. Saya terlupa nak beritahu. Saya tekan resume balik dan saya masuk balik dalam grup yang utama. Macam dia orang kuliah balik lah. Okay, so itu saja perkongsian untuk breakout rooms ni. So saya harap kita dapat menjadikan breakout room ni sebagai aktiviti kita dalam online classroom kita. Okay, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.